Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni teacher nak ajar macam mana kita nak renew account. Okay, so renew account ni kita boleh pertama boleh renew account kita sendiri, dan yang kedua kita boleh renew account partner-partner kita. Alright, selagi M-Wallet kita mencukupi, kita boleh tolong renewkan partner kita yang lain. Alright, okay, so macam biasa kita masuk kepada Digital Entrepreneur Biz. Okay, kita pergi kepada Buy D-Commerce kat bawah tu ya. Buy D-Commerce. Okay. Right, Buy D-Commerce. Bila kita tekan Buy D-Commerce, dia akan keluar sub-sub folder ataupun sub button. Okay. So, kita pilih Renew Account. Right, Renew Account. So, dia akan tunjuk balance kita. Renewal Account Price USD 100. So, maknanya balance tu mencukupilah untuk kita renewkan account kita sendiri ataupun kita nak renewkan account partner kita. So, macam ni teacher nak tolong renewkan account partner teacher yang lain. Okay. So, kita masukkan nombor telefon orang yang nak direnew tu. Okay. Pastikan ada nombor telefon tu bermula dengan 6. 6 adalah kod negara kita ya. Alright. So, ni nombor telefonnya. So, kita tekan send. Okay. Bila tekan send, dia akan keluar detail. Ya. Yeah. So, sebelum kita, okay, contoh kalau kita nak renewkan account partner kita. So, kita ada M-Wallet. M-Wallet kita lebih. So, kita boleh buat, kita minta partner kita transfer ke account kita, ke account bank kita, RM400. So, once dia dah transfer, barulah kita boleh renewkan account untuk dia. Sebab dia nak menggunakan, sebab kita nak syarikat M-Wallet kita kan. So, kita boleh buat transaksi macam tu lah. So, dia transfer ke account bank kita. And then, kita guna M-Wallet kita untuk renewkan account dia, e-book store dia. Okay. So, selepas dia transfer tu, minta detail. Nama, nombor handphone dan email. Okay, email tu tak perlu pun tak apa. Yang perlu nama, nombor handphone sahaja yang perlu. Okay. Nama dan nombor handphone. So, bila kita masukkan nombor handphone tu, dia akan keluar detail nombor handphone dan nama e-book store owner. Okay, package dan franchise. Okay, so kalau confirm nama e-book store owner tu, barulah kita tekan confirm. Okay, so selepas tekan confirm, dia akan keluar renewal e-book biz renewal franchise successful. So, maknanya kita dah berjaya tolong renewkan partner kita punya account e-book store. Okay, so semoga bermanfaat untuk cara ataupun step bagaimana nak renewkan account. Terima kasih. Assalamualaikum.